Tapi saya bukan saja dalam perniagaan yang saya fokus, saya juga fokus dalam NGO. Sebab saya, background saya adalah human development. Saya dalam corporate lebih 10 tahun memang buat human development. Jadi saya punya jiwa tu memang dah, saya rasa macam human development ni saya punya diri lah. Saya suka tengok orang berjaya, saya suka tengok orang macam mana, orang yang happy, ceria, berjaya. Saya suka tengok orang yang macam tu. Jadi nak berjaya ni sebenarnya saya lama dalam corporate. Bila even kita buat kita dalam corporate sendiri pun sebenarnya orang sangat banyak menafikan. Sebenarnya penampilan diri, kecantikan, kebersihan tu adalah nombor satu sebenarnya. Orang pandang itu dulu dan barulah orang, macam contohnya kalau interview nak apply kerja lah, kita akan tengok penampilan dulu. Apa-apa pun orang menafikan cantik ni bukanlah satu faktor utama. Tapi kadang-kadang bila datang interview, first step pun orang dah tengok dah cantik dia ni, dan baru orang nak kenal dia, kan? Biasa macam tu kan. So bagi saya pertama sekali jaga diri, itu penting lah. That's why lah saya involved dalam business and beauty ni sebenarnya. Saya punya asal-usul tu sebenarnya memang human development. So bila human development ni kadang-kadang kan ada macam saya perhatikan juga, macam dia dia pandai tapi tak confident sebab dia rasa dia tak cantik, dia tak sempurna, dia tak tahu macam mana nak urus diri dia tak pandai nak bersiap, dia tak jaga diri, dia tak pandai nak jaga diri. Itu satu macam faktor yang menyebabkan dia susah nak berjaya. Itu saya punya pemikiran saya lebih ke arah itu. That's why saya cakap ke Ai, saya boleh tak bantu saya, tapi saya tak nak naikkan brand saya ke arah drama-drama yang viral ni, sebab saya adalah orang daripada orang corporate. Jadi saya nak bantu orang daripada benda yang sepatutnya yang diambil tahu sebenarnya. Itulah sebenarnya sedikit background lah. Dan program NGO pun memang relate dengan ni. Saya ada 2 NGO yang saya saya presiden untuk Jiwa Wanita Malaysia, dan juga saya bendahari untuk Icon Malaysia. Jiwa Wanita Malaysia dan juga Icon Malaysia. Icon Malaysia saya bendahari lah. So Puan ambil alih company ni setahun 2005 ambil alih daripada owner yang meninggal ni. So sebelum tu Puan sebagai apa? Sebelum tu saya memang tak ada related sama langsung sebenarnya. Puan asalnya bekerja ke? Saya bekerja. Syarikat korporat ya. Last saya bekerja lebih 10 tahun. Saya bermula kerjaya saya dengan Saim Dabi. Kemudian saya lepas Saim Dabi saya dengan Bausted. Lepas dengan Bausted dengan Kawasaki, dan after that dengan last tu dengan Holly Parson. Holly Parson. So ni semua ni dalam bahagian HR. Yes. So macam mana boleh terpanggil Puan untuk dipanggil untuk bekerja terlibat lah. Terlibat dengan entry ni. Okey, bila saya decide untuk kahwin tu, jadi husband saya minta saya berhenti kerja untuk fokus kepada family. Lepas tu for about 3 years lah saya besarkan anak and family tu. Dan bila kita dah biasa bekerja ni, kita tak boleh nak duduk saja. Jadi saya rasa macam saya kena buat sesuatu, sebab saya rasa macam terpur otak saya kalau saya tak buat something lah. Jadi terus saya cakap kat my husband, saya nak buat sesuatu. So my husband cakap sebab before that my husband ni adalah partner juga kepada Integrity before that lah. So dia kata okay, you nak uruskan tak entry ni, sebab entry ni after the founder dah meninggal, so dia lah yang bertanggungjawab take over, sebab dia punya kira macam dia partner kedua, dia adalah funder masa kepada entry. Jadi dia kata you uruskan lah, dia kata. Dan itulah mulanya saya terlibat lah. Terus menjawab jawatan yang tinggi di situ lah. Pada mula tu saya berfikir juga, sebab sebenarnya kalau nak kata beauty industry, beauty business ni adalah bisnes yang terakhir sekali saya fikir sebenarnya. Sebab saya bukanlah orang yang kalau you tengok dalam beauty kan, orang yang cantik, yang very extrovert. Saya bukan karakter macam tu. Sebab saya adalah orang yang
strategy maker, orang yang di belakang tabir yang membuat kerja-kerja planning. Jadi saya bukan karakter yang macam saya cakap sesuai ke saya ni, tapi saya adalah orang yang business lah. Memang family background, memang family saya memang daripada kecil peniaga. Family saya memang peniaga, dan saya suka kalau ayah saya bawa, kalau buka nak jual dekat pasar malam ke zaman sekolah, saya suka. Itu saya rasa macam satu playground dekat saya pula. Saya suka. Jadi perniagaan ni saya punya darah jugalah, darah daging saya. Sepanjang bekerja dalam korporat ni tak pernah buat apa-apa sales lah, tak pernah buat business part time. Tak pernah, tak ada bisnes yang ni lah. Cuma sometimes sebab saya ni suka memasak. Saya memasak kadang-kadang kalau pergi kerja, kadang-kadang kita bawa bekal. Lepas tu kawan-kawan order you, esok you buat ni, nak order sambal, nak order spaghetti, macam tu lah. Tapi benda tu yang macam very tak adalah macam betul-betul punya bisnes lah. Bukan yang serius. Tahun berapa yang mula menjejakkan kaki dan entry? Saya sebenarnya betul-betul lah 100% terlibat tu 2000, tahun 2000. Masa PKP tu sebenarnya. Masa tu saya buat research. Saya cakap kalau saya nak buat, saya cakap dekat my husband, kalau nak saya nak buat seriously. Saya nak produk ni sampai saya boleh pakai. Sebab saya terus terang sebelum ni saya tak pernah pakai local produk. Jadi saya cakap bila saya nak buat, saya nak produk ni saya boleh pakai. Saya akan pakai, saya cakap. So kita buat research. Saya tak nak just ambil kan, banyak yang nak start tu just ambil OEM mana ada ambil je. Saya cakap saya tak nak. Saya nak kita. Maknanya Puan, saya potong. Maknanya Puan sebelum ni ada perasaan, ada satu perasaan skeptical about produk Melayu, buatan OEM hilang whatever. Bukanlah skeptical, tapi saya tak terlalu terdedah, satu. Dan satu lagi, saya mementingkan quality. Memikirkan macam tu lah. So dulu saya ada skeptical, mungkin produk lokal tak berkualiti. Itu stigma dia lah, yang saya rasa itu yang saya sekarang ni cuba untuk ubah sebenarnya. Saya nak ubah. Everywhere pun kalau saya pergi, before this memang saya cakap ayat saya yang ni, produk lokal sebenarnya ada yang lebih baik, lebih bagus daripada produk international sebenarnya. Apa turning point yang Puan rasa ubah sebagai skeptik yang dulu kan? Apa turning point yang Puan? Bila saya dah terlibat ni, bila saya dah start buat bisnes ni, maksudnya saya banyak networking, bercampur dengan kawan-kawan usahawan. Sebab saya ni jenis macam ni, bila ada produk saya suka try. So saya try, semua saya try. Saya suka semualah jenis-jenis ni makanan, semua every business lah saya try. Tapi bila saya buat, bila saya dah banyak mencuba, sebenarnya not bad sebenarnya. Malaysia very good. Kita banyak sangat usahawan-usahawan yang mengeluarkan produk yang bagus sebenarnya. Yang lebih bagus daripada international pun ada. Dan satu lagi, bila saya dah masuk dalam beauty product ni, saya banyak belajar. Even saya pun juga banyak buat research. Sebenarnya kalau ramai orang tak tahu, sebenarnya Malaysia adalah antara negara pengeluar produk kecantikan yang diiktiraf. Kita sebenarnya OEM, kilang kita sebenarnya pengeluar produk-produk yang berkualiti tapi tak dijual kat dalam Malaysia. Banyak brand-brand luar buat dekat Malaysia. Ramai orang tak tahu. One of them adalah Estee Lauder. Estee Lauder one of the product buat dekat Malaysia sebenarnya. Ya. Dan ada juga satu lagi, ini kilang sama dengan saya, Kali Hijau, ya Allah saya lupa. Sebab tu sebenarnya PNC tak apalah. Dia Kali Hijau, dia brand international juga. Sebenarnya ramai yang tak tahu. Wardah daripada Indonesia. Dia Indonesia. Kilang dia memang Indonesia. Tapi dia ada ni dekat sini. Masa mula-mula ambil tu berapa produk entry? Masa mula-mula dia ialah macam local product zaman dulu kan. Diorang suka buat yang one set. Ada pencuci muka, ada krim siang, krim malam dengan sunblock. Dia banyak yang macam tu je kan. Dulu kalau kita tengok brand-brand lokal yang lama kan. So saya tukar. Saya punya referral lah. Saya banyak refer kepada international brand. International brand, one of them saya boleh sebut saya punya referral brand-brand lain. Boleh refer. Tapi kita akan tulis international brand je. So sebenarnya kami nak tahu juga sebab saya punya dulu sebenarnya saya pakai clearance.
Saya panggil Clarins. Saya adalah member Clarins dan memang saya dengan Clarins lah. So saya jadikan Clarins saya punya kira macam benchmark. Tetapi saya juga refer dengan Estee Lauder dan juga L'Oreal. Sebab saya L'Oreal level ni sikit lah. Jadi ni 3 brand yang saya selalu buat referral untuk produk saya. Macam saya cakap, okay, apa yang kita perlu. So itu banyak saya tengok L'Oreal dengan Estee Lauder. Saya punya kategori produk lah. Kita ada essence, that's why kita ada essence, kita ada serum. Lepas tu serum pun saya ada 3 serum. Kalau selalu orang ada 1 serum je kan. Kita nak buat sebab kita nak buat concentrated. Kita nak macam setiap kategori jenis treatment berbeza. Macam Estee Lauder dia buat macam tu. Setiap kategori dia buat formulation untuk memang spesifik untuk that type of treatment, that type of skin. Betul dah, jauh nampak macam Estee Lauder. Oh, ya. Ni sebenarnya ada. Lepas saya buat dia, saya ada keluar. Saya terkejut. Oh, okay. Macam ada link pula ke chemistry. Okay. Lepas tu tukar tu bila start bila? Saya tukar masa saya ambil tu lah 2000 tu saya start buat research. Saya buat research lama. Bermula first research 2000 tu saya start dengan serum je. Saya start serum. After that saya buat beauty soap. Lepas tu barulah produk-produk yang lain lah. Sehingga 2002 sehingga 2000 settle semua kita punya produk 2022 sorry. Complete semua. Ada berapa? Kita ada 9 sebenarnya. Tapi ni ada dah yang dah out of stock kita dah ni. Jadi saya tak boleh nak bawa dah. Nak complete lah daripada cuci muka sampai ke serum. Kita ada 9 tu. Kita ada pencuci muka, kita ada cleansing mask, makeup remover, kita ada beauty soap untuk cuci muka, kita ada essence macam toner lah essence ni. Lepas tu kita ada scrub, kita ada 3 jenis serum, night serum, day serum and acne serum. Sebab untuk acne kita separate sebenarnya, tak boleh, treatment dia berbeza. Lepas tu kita ada moisturizer dan juga day cream. Tapi hari ni saya tak bawa day cream dengan moisturizer sebab dah out of stock. Kita dah reorder dan yang tu kita buat improve formula. So mungkin next kita akan ada better formula untuk day cream lah. Produk-produk kau ni ada punya certification ataupun ada dia certification apa? Semua ada. KKM of course, semua. Dan ada special produk yang ada FDA. Yang saya target untuk international, saya ada FDA. FDA ni untuk international lah. That's why saya tak ada masalah untuk jual di sebab kita ada customer daripada Brunei, daripada Singapura, dan saya surprise juga ada daripada New Zealand. Saya dapat order last year. Jadi tak ada isu untuk saya bawa keluar. Itu target saya lah. Macam saya cakap, saya target memang bukan Malaysia saja, saya nak Asia. So bila saya nak Asia, apa produk yang saya nak push untuk Asia punya market, untuk market yang lebih global. So saya kena start lah. Maksudnya that's why saya ada yang ada FDA. Tapi produk yang untuk halal tak? Halal belum lagi. Halal, kilang kita semua ada halal. Cuma sebab nak apply tu, saya kena apply satu-satu. Costly lah untuk saya. Tapi saya dah ada yang saya dah start. Mana yang best seller saya start dulu. Tapi belum dapat lah maksudnya. Macam beauty soap dengan moisturizer saya dah start. Saya dah submit lah maksudnya. Tapi kita belum dapat lagi certification. Best seller beauty soap. Beauty soap dengan moisturizer kita lah. Tapi moisturizer out of stock. Tak boleh nak pula. soap dengan Moisturizer. Moisturizer kita memang feedback memang yang tu memang sangat bagus. harga daripada paling murah berapa? Paling murah currently kita punya day cream 35 dan yang paling mahal saya rasa kita punya essence lah 139. Ada ambassador ke untuk ni? Brand? Belum. Kalau ada, terfikir tak untuk ada ataupun terpanggil ke untuk? Belum lagi. Belum terpanggil. Belum terfikir lagi. Tapi idea ke arah itu ada ke macam mana? Pernah terfikir, tapi bila saya research, survey, saya rasa macam cost dia tu saya macam terlalu belum sesuai untuk saya lah. Bisnes saya just started, baby lagi saya rasa. Tapi idea ke arah itu adalah Mungkin one day, mana tahu kan, one day insyaAllah. Macam so far customer pun daripada siapa yang customer? Sebab saya jujur cakap, sorry, saya tak pernah dengar brand ni. Ya betul. That's what Jadi apa yang puan buat untuk
selama ni lah. Sebab korang dah berapa tahun dah dengan Kalau ikutkan semua dah siap 2022, 2023. 2 tahun ni masuk 3 tahun lah sebenarnya. korang join. Yang complete product lah. Tapi yelah, saya punya marketing slow sikit. That's why this year saya kata saya dah kena all out dah. Sebab semua dah ready dah, semua dah ada. So saya pun dah confident. Macam saya cakap lah, mula-mula saya business beauty ni macam lambat sikit kan, lambat sikit nak panas kan. So nak keluar, nak bercakap dengan orang tu lambat sikit kan. Before this kita duduk kat belakang je, kita buat planning, kita buat strategi, kita buat ni semua. Tiba-tiba kita yang kena ke depan tu macam slow sikit lah dia punya engine nak panas tu. So this year saya rasa tahun ketiga saya dah kena buat, saya dah kena all out. That's why saya start dengan AI dan kita buat kita punya hari ni. Macam boleh cakap keunikan yang ada pada produk kosmetik lain. Keunikan tu Ada macam-macam punya bahan, ada punya rambut, ada semua. Okay, kalau kita cakap berkenaan dengan tak ada air dah. Kalau kita bercakap saya dah nampak dah masih tak ada air. Okay, kalau bercakap pasal ingredients, kita punya main ingredients yang saya nak fokus dan saya akan bring along sehinggalah saya buat next segment extend business adalah kelapa. Saya suka kelapa. Kelapa ni sangat banyak benefit. Kelapa minyak kelapa dara. Kelapa lah, dan dia jadi minyak kelapa dara bila digunakan dalamnya. So dalam episod kita ada minyak kelapa, dalam kita punya scrub ada minyak kelapa, serum apa semua tak adalah. Tapi minyak kelapa tu akan jadi saya punya saya nak fokus minyak kelapa ni lah. Minyak kelapa ni saya ingat saya daripada kecil-kecil, kalau nenek macam kita ni balik rumah berlemoy kan, nenek saya ingat mesti santal dengan apa tu, hampas kelapa. Macam tu lah saya nampak macam nenek saya punya, dia punya tu memang kelapa. Lepas tu bila saya study, even Bobbi Brown punya main ingredient adalah kelapa juga. Banyak sebenarnya. Kita tulis minyak kelapa dara atau kelapa? Actually minyak kelapa dara lah, sebab minyak kelapa ni kalau yang yang kita nak buat nak buat kosmetik ni, kita guna yang cold pressure yang itu, dan kita panggil dia minyak kelapa dara lah sebenarnya. Siapa pun punya target user produk ni? Target user saya sebenarnya saya lebih kepada dia wanita. Saya tak nak fokus kepada wanita sahaja, sebab bagi saya lelaki pun kena jaga penampilan, kena jaga kebersihan. Sebab kalau kita mandi kita pakai sabun kan, jadi muka pun kena sabunkan juga. Maksudnya macam tu. Jadi target saya lelaki dan wanita, dan especially mereka yang bekerja lah, berkerjaya. Sebab bila you nak bekerja, you nak mencari pendapatan, pertama sekali sesiapa saja bekerja dengan orang ke ataupun you buat bisnes ke, you apa saja pekerjaan, kena pertama sekali saya rasa first impression sangat penting, penampilan kan. So itulah target saya, macam orang yang bekerja memang itu target saya lah. Okay, macam produk puan ni kebanyakannya untuk all skin type kan? All skin type. Tapi macam sebab main ingredient pun is coconut oil. So adakah season untuk orang yang oily skin juga sebenarnya? Sesuai. Sebenarnya dia sebenarnya tu ramai juga orang tanya saya, nanti guna minyak kelapa, nanti saya muka berminyak tak boleh. Sebenarnya silap pemahaman yang macam tu. Sebenarnya minyak kelapa, kita nama dia minyak kelapa sebenarnya, tapi dia bukanlah minyak yang macam kita nampak minyak kat muka kita tu sebenarnya. Jadi dia sesuai sebab dia punya benefit dia sangat bagus. Minyak kelapa ni dia banyak vitamin untuk kulit. Saya tertarik dengan yang tadi pun cakap produk dia untuk lelaki dan perempuan kan. Maksudnya fokusnya tidak tutup kepada wanita sahaja. Tak, saya tak. Kalau ikutkan, kalau selalu saya buat ni memang saya tak. Kadang-kadang kalau saya nak ambil influencer ke, saya nak ambil reviewer ke, pun saya tak limit kepada perempuan. Maksudnya apa penampilan penting juga pada masa kini untuk lelaki lah kan. Betul. Lagilah ramai lelaki nak jadi influencer, nak jadi popular, penampilan kena jaga. Even kadang pergi kerja pun kan, macam Ayi ni yang selalu dengan ni kan. Sebab bagi saya macam zaman sekarang ni
dah tak ada, kita dah, zaman kita dah terlalu, kita punya gap tu dah semakin kecil kan. Lelaki pun kena jaga penampilan, lelaki pun kena jaga kebersihan, perempuan pun dah memandang tak berapa ni. Jadi macam dulu lelaki je yang memandang perempuan, nak tengok perempuan yang cantik. Sekarang ni perempuan pun nak memandang lelaki yang handsome. Maksudnya macam tu lah kan. Okay, apa harapan puan? Harapan saya adalah, ini yang pertama lah, yang kenapa saya buat ni, harapan saya pertama sekali, kita semua rakyat Malaysia pertama sekali jaga kebersihan. Dia bukan kecantikan tau, asas dia kebersihan sebenarnya. Daripada bersih tu kita jadi cantik sebenarnya. Jaga kebersihan dan kecantikan, dan kemudian kita bijak memilih. Saya harap sangat sebenarnya, sebab ada experience saya bijak memilih. Sebab sebenarnya saya ada juga experience, one of my close circle lah, yang menggunakan produk-produk yang membahaya, yang banyak dalam market kita, dan dia kena kanser dan dia meninggal pada tahun sebelum saya start ni lah sebenarnya. Tapi bila saya nak buat ni, itulah saya jadi antara faktor macam mana saya, walaupun susah, macam mana pun susah sebenarnya beauty industry ni dengan orang yang macam saya, tapi saya teruskan juga. Sebab niat saya tu, saya cakap saya nak cuba berhentikan, sebenarnya selagi ada orang support, selagi tu ada pengeluar. Jadi bila saya kena encourage, saya kena educate, pilih benda yang betul. Jangan semata-mata nak cantik. That's why tadi saya cakap bukan pentingnya kecantikan, tapi pertama sekali kebersihan. Kecantikan datang selepas kita jaga kebersihan. Jangan semata-mata obses dengan cantik, nak putih, so sanggup gunakan sesuatu yang membahaya kepada diri sendiri. Itu tak sayang diri sendiri namanya. Just nak please orang saja. Saya nak encourage, saya nak educate supaya kita ni just semangat kan. Saya jadi rasa yang tu jadi seram sikit. Itulah yang menyebabkan saya rasa saya teruskan juga, walaupun susah macam mana nak buat, nak dalam bisnes ni susah sebenarnya, tapi saya teruskan juga sebab niat saya tu, saya nak one day saya nak tengok orang dah ramai dah macam berhenti untuk memilih produk-produk yang membahaya, produk-produk yang memberi kesan kepada diri sendiri sebenarnya. Itulah sebenarnya yang tak sayang diri sendiri sebenarnya. Dan bila dah kurang permintaan, kurang orang beli, orang dah ada ilmu, maka kuranglah orang yang mengeluarkan. Jadi orang yang mengeluarkan produk tu, bukan kita stop bisnes dia, tapi maksudnya dia change the business kepada benda yang lebih memberi manfaat. Itu sebenarnya. Saya tak ada niat untuk kata nak tutupkan bisnes siapa, bukan. Tapi at least kita educate supaya mereka bertukar kepada benda yang lebih memberi manfaat. Itu niat saya. Itu impian saya, itu harapan saya. Okay, macam produk puan sebenarnya dia fokus untuk masalah apa, dan lagi satu saya nak tahu, macam sekarang dah lambatkan produk dekat market kan, so apa yang menyebabkan saya nak buka kepada produk ni? Okay, kita punya produk, kita ada semua, kita ada treatment, dia berbeza. Treatment dengan maintain, kita nak maintain kita punya daily routine tu kena ada. Dan treatment pun kita ada. Biasa, okay, masalah Malaysia ni, kulit kering dan kulit berminyak. Bila kulit berminyak, dia akan jadi punca jerawat, macam tu lah. So kulit kering ni punca kepada kulit kusam, pigmentation. Jadi kita ada treatment untuk masalah-masalah tu. Masalah sebenarnya dia tak adalah fokus kepada satu. Macam saya cakap tadi, referral saya macam Estee Lauder, Clarins dengan L'Oreal, dia keluarkan produk yang tujuan utama adalah you maintain you punya kebersihan dan kemudian kecantikan. Dan untuk treatment, kita ada section-section untuk treatment. Untuk treatment tu kita ada. That's why macam saya tak ada specific set. Macam contohnya untuk jerawat, selalunya saya akan tanya, okay, masalah macam mana, dan baru kita advise yang produk mana sesuai. Untuk treatment macam ni macam mana, you nak macam mana. Kau just untuk maintain, just guna basic, tak perlu banyak-banyak. Kalau sebab saya bukan jenis yang pakai semua benda. Jadi kalau you just untuk maintain you punya routine, just guna basic. Jadi tak perlu nak macam saya bukan produk entry beauty, bukan macam you kena beli semua set ni. Kalau tak complete set, nanti you tak cantik, you tak putih. Tak ada. Ini adalah untuk you punya daily routine. Macam mana you mandi, you bersihkan diri, tapi menggunakan bahan-bahan yang selamat, produk yang natural supaya tak beri kesan kepada diri. Begitulah juga skincare. Okay, dan apa selling point untuk produk ni sebenarnya?
selling point dia pertama sekali kita ada research lah. Bukan semua produk yang ada research. Kita ada doctor advisor. Bila kita buat research, kita punya lab dah provide the ingredients. So doktor akan check, akan control kita punya before kita produce. Itu salah satu kita punya unique and selling point lah. Dan kedua, kita punya produk, of course, saya banyak fokus kepada natural. Kita bukan organic dan natural berbeza. Tapi saya natural product. So kita guna produk ingredients yang natural daripada plant based. Itulah antara yang kita punya big selling point lah, kita rasa. Kalau yang lain berapa ramai dealer, agent? Sekarang ni saya tak ada. Belum start. Saya banyak e-commerce. E-commerce maknanya jual di website. Saya ada Shopee, saya ada TikTok Shop. dan offline ada kios ke apa ni? Kios belum ada. Agent pun belum ada. Belum. Tapi adalah yang biasa-biasa tu dia kata dia pakai, so dia kata dia nak macam ejen-ejen kecil dropship tu adalah. Dropship ada. Berapa ramai? Tak ramai. So macam ni your strength or promotion tu nanti based on before this, that's why saya cakap saya baru ready nak all out ni. So saya baru berfikir macam mana, ke arah mana strategi untuk business. Before this saya cuma buat online business dan juga carnival lah. Saya banyak join carnival untuk introduce entry kepada ni audience. Saya banyak ke carnival. Kalau tahun ni dia planning lah agaknya nak recruit berapa ramai? Saya sebenarnya saya tak sangat ke arah agent strategi macam tu, tapi mungkin saya nak cari more reseller. Jadi kita setiap negeri sama ada saya akan cuba untuk masuk Watson, masuk pharmacist lah maksudnya, outlet, ataupun itu masih lagi dalam perbincangan mana yang lebih mudah dan lebih sebenarnya dalam masa sama membantu, sebab saya ada NGO juga. Jadi dalam masa sama, yang mana satu saya lebih membantu ekonomi sebenarnya. Jadi saya nak tengok kalau saya masukkan kepada Watson saja yang dapat peluang tu. Jadi kalau saya ambil reseller, leader daripada kalangan kita, mungkin saya boleh membantu ekonomi sesama kita. Jadi saya tengah dia maksudnya dia macam leader lah, dan dia yang manage. Sebab saya tak nak manage agent, saya tak nak manage banyak sangat. Sebab saya nak fokus kepada strategi, sebab saya nak pergi jauh. Jadi saya tak nak fokus benda-benda yang kecil. Jadi saya akan ambil planning saya. Saya nak ada leader lah, kalau dia kata ni leader saja daripada mungkin setiap negeri. So setiap negeri ni dia yang manage sendiri. Kalau dia nak agent ke dropship ke, dia punya business. Saya nak encourage kita buat business. Dia bukan bergantung pada saya, tapi dia punya business dan saya support dia. So leader ni lebih kurang macam stokis lah. Dia lebih kurang macam tu lah. Lebih kurang setiap negeri ya? Itu planningnya lah. Lepas tu your next plan untuk tahun ni berapa banyak produk baru? Sebenarnya saya dah kita dalam research. Saya nak keluarkan kita punya basic colour cosmetic. So skincare dah complete dah. Skincare dah complete. So saya nak move kepada basic cosmetic, basic colour cosmetic, makeup lah. Makeup. So nak lancar cara berperingkat lah. Ya. So sebagai orang korporat apa cabaran Puan berada dengan korporat daripada bisnes sendiri ni? Yang saya punya biggest yang macam boleh melemahkan semangat macam-macam. Banyak sebenarnya cabaran ni, banyak sangat cabaran. Macam mana saya nak buat marketing sendiri, macam mana saya nak manage business sendiri, macam mana saya nak manage manpower sendiri. Jadi semua benda, pertama sekali saya kena all-rounder. Saya kena fikir semua benda. Before this saya macam bahagian-bahagian saya je. Saya buat manpower planning, saya buat strategy planning, macam risk management, itu je. Sekarang ni saya kena fikirkan semua. Macam mana saya nak position saya punya produk, macam mana saya nak ke arah mana pula lepas ni, mana saya nak pergi after 2 years, after 3 years, 4 years. Saya kena planning. Dan dalam masa saya nak planning saya punya manpower punya grow, nak planning saya punya business grow. Lepas tu dengan cabaran-cabaran marketing sekarang, cabaran-cabaran bisnes sekarang banyak sangat sebenarnya. Saya 3 tahun dah dalam bisnes sebenarnya. Struggle sangat sebenarnya. Struggle. Pernah rasa macam nak give up. Tapi itulah macam saya cakap tadi, saya tak boleh. Saya punya apa yang saya start tu saya belum achieve. Saya cakap tadi lah, saya nak kita ni dah start. Kalau dalam Malaysia ni dah tak ada orang supply jual produk yang membahaya kepada diri kita ni,
barulah saya akan rasa okay, saya move kepada benda lain mungkin. Ya. So tu saya nak capai dulu. That's why saya tak berhenti lagi walaupun saya rasa macam dah give up dah, tak nak, penat sangat, banyak sangat duit yang habis sebenarnya. Sebab saya tak ada loan, saya tak ada orang support daripada segi financial, semua saya sendiri. So korek lah mana selagi ada saving, sebab business sekarang ni marketing sangat tough. Marketing online ya. Sangat tough. Dalam bisnes ada mentor ke, ada CV ke, atau belajar daripada mana-mana kelas ke? For time being, saya sebenarnya itulah, sebenarnya saya sedang mencari, saya approach sebenarnya untuk cari mentor, sebab saya rasa memang betul saya perlukan mentor, tapi sekarang ni belum ada, tak pernah ada. Tapi saya banyak membaca dan memerhati orang-orang yang berjaya. Saya observe, tapi belum ada yang direct, belum. Tapi itu adalah one of saya punya planning this year juga, dalam saya punya buku, saya punya wish list. Kelas memang banyak sangat, semua kelas saya masuk, tak payah cerita lah, mana kelas yang ada semua saya masuk. Semua saya masuk, online, offline, semua saya masuk. Cuma saya belum ada direct, saya punya wish list this year, saya nak cari seorang mentor yang dia boleh guide saya, jadikan saya dia punya protege lah.